Hai guys, assalamualaikum. Kat sini abang nak ucapkan selamat berjaya kepada dua pasukan Malaysia yang bertarung berhabis-habisan dekat PMWL, kepada the one and only Yoodo Gank dan juga Tip Seeker. Semoga anda semua berjaya dan memperoleh tempat pertama dan kedua dalam PMWL Malaysia. Fighting, let's go. Mantap. Hey guys, so seperti yang korang tahu, kita ada PUBG Mobile World League yang tengah berlangsung sekarang. So kita ada dua wakil daripada Malaysia, iaitu Yoodo Gank dengan Secret. So mulalah dua-dua team tu untuk carry nama Malaysia. So pastikan korang semua sokong juga mana team yang korang minat. So korang boleh tengoklah apa yang terjadi dekat PMWL. So korang sokonglah team mana yang korang minat. Yo, so saya menghahar ini. Seperti yang kita tahu, geng PMWL iaitu PUBG Mobile World League sedang berlangsung sekarang. Kita ada dua wakil daripada negara kita, iaitu Yoodo Gank dan juga Team Secret. Dan sebagai rakyat Malaysia, kita harus sokong ke negara kita yang tengah berjuang di sana. Kita harap mereka dapat membanggakan nama negara kita. Dan seperti kita harus menolong mereka dengan menonton PMWL. So pastikan kamu tengok PMWL lagi. Hi guys. Okay, seperti yang anda tahu, PUBG Mobile World League sedang berlangsung sekarang. Di sini saya nak ucapkan good luck kepada dua tim daripada Malaysia, iaitu tim Secret dan juga tim Yoodo Gank. Jadi jangan lupa saksikan PMWL yang sedang berlangsung sekarang dan sokong tim-tim anda. Good luck Team Secret and Yoodo Gank. So guys, Intan Seraya ingin mengucapkan good luck to Team Secret and Yoodo Gank. Buat yang terbaik, all the best to you guys. InsyaAllah kalau rezeki milik korang, banggakan Malaysia. GG guys. Hey guys, seperti anda tahu, PUBG Mobile World League sedang berlangsung sekarang. So ada dua tim yang paling gempak dekat Malaysia ni, Team Secret dan juga Team Yoodo Gank, sedang bermain di arena itu. So jangan lupa guys, support diorang dan saya harap diorang akan buat yang terbaik untuk tanah air kita. Peace out. What's up, what's up, what's up? Hi. FattahZie Mistos Gaming dekat sini. Okay, kami nak ucapkan gulak kepada PMWL untuk dua tim daripada Malaysia, iaitu Yoodo Gank dan juga Team Secret PBU. So, jangan lupa saksikan PMWL yang sedang bersiaran langsung sekarang ni dan sokong tim-tim anda.